Ami jangan nak kait saya jambu golok ni, bang. Oh, nak moleknya jambu golok kuning-kuning sia tengok buah. Musim-musim sutong molek awak saya jambu golok. Kait buah jambu lu. Apa buah molek ah? Aduh, dah lengok cukup lah ni buatnya ayah tu hari ni lah. Orang Terengganu berakhir nak saya lombok jambu golok bersutong Mula-mula kita buat motek depan je dulu. Lepas tu kita iri-iri gini. Gerak gini. Lepas siap iri kita bugarkan kasar sikit. Lepas tu kita ramah-ramah jambu ni. Nak bertubik air takut kena pula rasa je kayak gini. Ramah. Tak sutong jarum kita siap siang dah. Dah nak ikat sutong musim-musim gini. Sibuk nak koyak nyo lagi. Nak kutuk jambu golok lagi. Beli pasar je senang. Gerak sikit sutong ni. Kita buat jambu golok ni dalam satang. Bos sutong debok-debok gitu je. Lepas lada, lepas bawang besar, bawang garang, aji. Lepas tu kita tunggu aja gelegak. Senang je, capok-capok gitu je buat sayur jambu golok Sayur jambu golok kan tak ada ikan goreng tak jadi. Lambat sayur golok masuk ratuh dalam ikan ni. Lagi sedap kita berisikan Perisi-perisi ikan layan. Lepas tu pun capok dalam ni. Lagi manis kuah ya. Cintaku sebelum saksi, jadikan iman meninggi. Yakinku sebelum mimpi, adanya di kau Nabi. Allahumma salli ala allazi laulahu ma kanal anam. Ya akrama ruslil kirami, arjuzi ya kulli masuk dah ni, jom kita akak. Bismillah. Sedapnya bau. Dulu kalau mak masuk laut ni berebut sama lah adik-beradik. Balas pedegi berebut sutong. Memang sedap laut ni Mesti ni jap dicari ulang sikit. Sedapnya bau laut ni saya jambu golok. Kalau laut ni nambah 4 pinggang pun tak kenyang-kenyang kena makan degah Mami lapuk sebang pula. Lalak ni serabut lah. Tapi ya pula bahan nasi aku. Sedap mucung. Siap-siap makan. Aku baru pergi ambil ulang sikit. Sedap dah makan lauk orang. Tak ada yang aku lengah pergi kait jambu golok mu dak mari ya. Tiba-tiba masuk mari lalu. Sedap mucung mu makan. Senang hidupmu. Macam ni lah aku sibuk je. Jangan nak jambu golok sekali. Pokok